Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblis. Terdapat beberapa pandangan ulama berkenaan dengan iblis, adakah dia malaikat atau bukan. Kalau dia malaikat, macam mana malaikat taat pada perintah Allah? Kalau dikatakan bukan malaikat, macam mana boleh ada di tengah-tengah malaikat sementara Allah suruh malaikat tapi iblis ada di situ? Malaikat adalah makhluk yang dicipta oleh Allah daripada nur. Iblis dicipta oleh Allah daripada api. Malaikat mempunyai sifat tidak makan dan tidak minum dan tidak berkahwin. Iblis atau jin punya sifat makan, minum dan juga berkahwin. Oleh sebab itu punya zuriyah. Malaikat tidak ada zuriyah. Malaikat tidak ada berkahwin. Iblis atau malaikat tidak diberi oleh Allah Subhanahu wa taala hawa nafsu untuk melawan. Iblis dicipta oleh Allah seperti juga manusia yang ada hawa nafsu yang berhak untuk memilih apa perintah Allah dibuat atau tak dibuat. Ini beberapa perbezaan antara ciptaan malaikat dengan jin atau iblis. Makhluk pertama dicipta sebelum manusia itu sudah ada malaikat dan juga jin. Tidak ditentukan siapa lebih dulu, malaikat dulu ke atau jin dulu. Lebih dilihat malaikat dicipta terlebih dahulu, kemudian jin dicipta oleh Allah. Khalaqal janna min marijin min nar. Allah menciptakan al-jan. Al-jan maksudnya jin pertama yang dicipta oleh Allah namanya al-jan, keturunannya itu termasuk iblis. Dan ramai lagi daripada bangsa jin seperti manusia yang keturunan daripada Adam namanya manusia. Jenisnya manusia, tapi namanya macam-macam, ada yang namanya fulan. Iblis itu nama kepada jin. Syaitan sifat kepada keturunannya iblis yang suka menyesatkan. Tapi masing-masing ada namanya. Ada syaitan namanya khanzab. Ada syaitan namanya walhan. Seperti mana dalam hadis Nabi Muhammad SAW, katanya seorang sahabat Nabi, ya Rasulullah, inna syaitan qad hala baini wa baina salati wa baina qiraati. Ya Rasulullah, syaitan ganggu saya. Antara saya dalam salat saya diganggu. Kata Nabi, dzaka syaitanun yuqalu lahu khanzab. Itu syaitan namanya khanzab. Jangan ada orang namanya khanzab, tahu. Naam. Fa'idha hasastahu fata'awwad billahi minh wadful alayya syarika thalathan. Kalau kamu terganggu dengan syaitan yang namanya khanzab saat kamu salat, maka berlindunglah kamu kepada Allah dan meludahlah di sebelah kiri 3 kali. Bukan ludah sampai keluar ya, ludah yang bersifat angin macam. Naam. Ada syaitan namanya walhan yang suka mengganggu orang ketika berwudu. 2 ke 3 ni. Kepala dah usap ke belum tadi? Bila diganggu dengan was-was, itu diganggu oleh syaitan namanya walhan. Ada syaitan yang mengganggu manusia pada syahwatnya dan kita tak mau kenal namanya, tak perlu. Yang penting kita tahu bahwasanya syaitan adalah musuh yang mengganggu kepada manusia. Jadi malaikat dicipta daripada nur, jin dicipta daripada api, keturunannya itu adalah yang bernama iblis, ada yang namanya ifrit. Qala ifritun minal jinni, dalam surat An-Naml ada jin namanya ifrit. Adakah itu satu atau ada banyak? Allahu alam. Kita saja namanya, kalau ada orang ada nama dengan nama Zaid, yang punya Zaid dulu Zaid, ada Zaid sekarang ada Zaid yang baik, ada Zaid tak baik. Dia nama boleh ada kepada sesiapa, namun berbeza orang dan berbeza zaman.
Lalu bagaimana iblis boleh ada di tengah-tengah malaikat? Katanya iblis ini termasuk makhluk yang banyak beribadah di atas muka bumi. Sehingga dikatakan tidak ada satu tapak di atas muka bumi kecuali iblis sudah pernah sujud pada tapak tersebut. Banyaknya tempat yang iblis sujud di atas muka bumi ini. Maka oleh karena ia termasuk daripada makhluk yang banyak beribadah, dihimpunkan oleh Allah bersama dengan para malaikat yang tidak pernah melanggar perintah Allah dan hanya beribadah sahaja. Oleh sebab itu dikenali atau iblis berada di tengah-tengah malaikat. Bukan karena bangsa malaikat, tapi ia adalah daripada jin, cuma dihimpunkan bersama dengan para malaikat disebabkan ibadahnya itu menyamai malaikat. Bahkan dikatakan iblis ini tawus al-malaikah. Yani hatta di kalangan malaikat pun juga dia mendepani malaikat pada ibadahnya, hebat pun. Hatta malaikat pun ta'ajub dengan ibadahnya iblis. Akan tetapi kesan ibadah itu tidak memberi apa-apa manfaat disebabkan oleh kerana sifat sombong dan dengki dan juga melanggar kepada perintah Allah Subhanahu wa taala. Wa idh qulna lil malaikati sujudu li Adam fasajadu illa iblis. Adam baru dicipta waktu itu. Sujudlah semua para malaikat illa iblis, kecuali iblis. Kana minal jinni, dia golongan daripada jin, fa fasaqa an amri rabbih. Ia keluar daripada taat perintah Tuhannya. Allah bagi tahu di sini iblis tidak taat pada perintah Allah Subhanahu wa taala. Dengan kata lain, sejauh mana nak paham tentang perintah Allah yang tak masuk di akal, tetap perintah Allah itu didahulukan. Oleh sebab itu teguran Allah kepada iblis, tidak taat pada perintah Tuhan. Afatattakhidunahu wa dzurriyyatahu min duni wa dzurriyyatahu awliya min duni? Adakah kamu wahai manusia akan menjadikan iblis dan keturunannya, bermana ada keturunan pada iblis? Kalian itu berkawin ke iblis? Ya pokok kita kalau kalau manusia ada jantan dan ada laki-laki dan perempuan, iblis pun juga jin pun juga ada laki-laki dan juga perempuan. Kita akan pergi masuk tanda sebaca apa? Allah min a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Khubuth syaitan laki-laki. Khaba'ith syaitan perempuan. So ada perempuan juga. Kawin ke? Ya ada hubungan. Kalau kawin namanya syariat lah. Namanya kawin. Dia mana ikut syariat kalau syariat. Kalau iblis ikut syariat, aman dunia. Tak ada perang sekarang. Untuk kita tahu iblis ini bukan berkawan dengan sesiapapun. Hatta dengan Firaun tak berkawan iblis itu. Firaun kan ikut dengan iblis. Iya, bukan seronok pun iblis ikut dengan. Iblis punya tugas sesatkan manusia. Tak kisah siapa. Mau orang beriman, orang tak beriman. Dia tak peduli pun. Yang penting permusuhannya kepada manusia. Ketika ada orang bertanya kepada salah seorang masyayikh, salah seorang guru, iblis ini tidur atau tidak? Katanya kalau iblis tidur sesaat aman dunia. Ya, yang bertungkus lumus betul. Walihada dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala ketika menciptakan tentang tipu muslihatnya iblis, itu tidak pernah melepaskan manusia kecuali diganggu. Dalam bersendirian ke, dalam berkeluarga ke, dalam pekerjaan ke, dalam apapun juga. Dia tak akan terlepas kecuali mengganggu pada manusia. Walihada katanya dalam hadis iblis ini berada tepat pada hati manusia untuk memberikan was-wasnya. Kalau disebut Allah atau manusia itu berzikir, dia lari tunggang langgang menjauh daripada manusia. Kalau berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, kita berperang dengan iblis bukan boleh bertumbuk dengan dia. Dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala ketetapan untuk kita tak boleh tengok kepada dia. Tapi dia boleh tengok pada kita.
Seperti Allah sebutkan dalam Quran, sesungguhnya mereka melihat kepada kamu yang kamu tak boleh melihat kepada mereka. Nasib baik tak boleh tengok. Wasyarikhum fil amwali wal aulad. Allah menceritakan dalam Al-Quran tentang tipu muslihatnya iblis kepada manusia dalam segala hal. Dalam makan, dia kacau manusia. Dalam minum, dia kacau manusia. Dalam dia perhubungan suami istri, dia kacau juga. Dalam segala hal. Dalam emosi, dalam tidur, hatta dalam tidur pun juga. Baginda Rasulullah bersabda, yaqidu syaitan. Syaitan ikat pada bahagian belakang kita. Dengan 3 ikatan ketika tidur. Ikatan pertama berbunyi kalau dia bangun waktu subuh atau waktu malam. Subuh masih panjang. Tidur balik, tidur balik. Kalau dia bangun dan berzikir, 1 ikatan terlepas. Tapi boleh bangun, terkadang orang bangun subuh baru adzan, tidur balik sikit 5-10 menit boleh terbalik dia. Kalau dia bangun pergi berwudu, 2 ikatan terlepas. Kalau dia sholat, semua ikatan terlepas. So kenapa dia nak ikat kepala kita masa tidur? Siapa yang bagi permission dia untuk masuk ke rumah kita? Apa kaitan kita dengan dia? Dari segi tubuh tak sama, ciptaan tak sama, kenal pun tak nak kenal dengan dia. Dah memang kerjanya nak kacau manusia. Profesinya itu juga. Fil hadis ada pertemuan di parlemennya iblis. Baginda Rasulullah SAW, Inna iblisa yada'u arasyahu alal ma'. Iblis meletakkan singgasananya di air. Maksudnya di laut lah. Laut mana? Allahu a'lam. Laut Merah ke? Laut Atlantik ke? Al-muhim di laut. Thumma yab'athu sarayahu wa yuftinuna an-nas. Lalu iblis menghantarkan tentera-tentera pasukan-pasukan. Headquartersnya itu dipimpin oleh iblis sendiri. Musyawarat, meeting. Iblis dengan ketua-ketua tentera iblis. Lantik, ini fulan. Masing-masing diberi tugas. Apa tugasnya? Yaftinunan nas. Fitnah orang, manusia. Tak kisah siapa, muslim ke bukan muslim ke, dia tak peduli. Nak kacau saja. Yang dikacau oleh iblis bukan hanya orang beriman saja. Sebab yang gaduh bukan orang Islam juga, yang kufur pun juga gaduh juga. So dia hanya ingin merosak manusia. Termasuk yang suruh perang sekarang kan. Entah ilham apa dia kepalanya orang itu yang nak suruh timbulkan peperangan yang semua orang merana hari ini. Pasal dengar cakap syaitan, iblis. Yab'athu sarayahu yaftinuna nas, tu fitnah orang supaya gaduh. Fa'adnahum minhu manzilatan a'adhamuhum fitnah. Yang paling dekat kedudukannya oleh iblis dan diberi penghargaan daripada tentera-tentera iblis, maknanya iblis ini dia setelah hantar tentera ada follow up. Siapa di antara mereka yang berjaya? Dihantarkan tugas, lepas itu patah balik. Jumpa dengan iblis untuk sampaikan kabar, report. Apa yang dia buat selama ini? Katanya, syaitan itu yang dihantar oleh iblis akan teruja kalau diberi penghargaan oleh iblis. Iblis pun juga bagi hadiah kepada tentera-tenteranya yang ikut kepada iblis. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Artinya apa? Iblis ini ada sistem. Dia bukan calang-calang makhluk yang tak ada cara. Dia ada sistem, ada pertemuan. Katanya, fa'adnahum minhu manzilatan. Orang akan diangkat oleh iblis. Diberikan penghormatan adalah orang yang paling besar
suksesnya dalam mengganggu dan menyesatkan manusia. Jadi level syaitan yang dihantar oleh iblis ini tugasnya sama menyesatkan. Tetapi yang paling diberi penghargaan, yang paling besar memfitnah dan merusak manusia. Meeting balik. Yaji'u ahaduhum. Setelah dihantar, kemudian kembali lagi kepada iblis untuk follow up. Fayaqul fa'altu kada wa kada. Aku udah buat ini, aku udah buat itu. Maknanya aku udah kacau manusia, aku udah buat ini. Kata iblis mengatakan, ma sana'ta syai'an. Engkau tak buat apa. Sikit yang kau buat. Tak ada nilai apa engkau buat. Direndahkan itu syaitan punya kerja. Macam kalau orang buat kerja tak kemas. Awak tak buat kerja. Kan dia buat kerja dia, hanya tak kemas dia. Iblis kata kepada punya orang yang makhluk kepada syaitan yang datang, awak tak buat apa. Padahal dah menyesatkan orang. Sehingga datang syaitan yang satu lagi. Yaji'u ahaduhum, ini siapa cerita ini baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Thumma yaji'u ahaduhum fayaqul. Datang syaitan yang satu lagi berkata, katanya, ma taraktuhu hatta farraqtu bainahu wa baina imra'atih. Saya kacau satu orang dan saya tak tinggalkan orang itu, melainkan saya sudah berjaya memisahkan dia dengan pasangannya, dengan istrinya. Kata iblis, qal faidunihi minhu. Ini bagus. Faidnihi, mari kemari dengan duduk sebelahnya iblis. Apa? Kalau berjaya memecah belah atau memisahkan atau memecahkan perhubungan satu dengan yang lain. Dengan kata lain, proyek iblis itu yang paling number 1 yang diimpikan adalah memisahkan orang daripada pasangannya. Baik itu suami istri, baik itu teman dengan temannya, jiran dengan jirannya, adik beradiknya. Walihada dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala ketika menceritakan tentang ilmu sihir yang itu ilmu ditusukkan oleh syaitan, katanya fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjih. Mereka belajar daripada Harut dan Marut, ilmu sihir yang sumbernya itu asalnya daripada syaitan. Fungsinya, hasilnya, buahnya daripada ilmu sihir itu memecah atau memisahkan pasangan dengan pasangannya. Ilmu sihir ini kan banyak. Ada orang muntah darah, ada orang begini, ada orang begitu. Tapi yang diberikan perumpamaan dalam Al-Quran, atau diberikan contoh di dalam Al-Quranul Karim tentang ilmu sihir itu adalah memisahkan antara pasangan dengan pasangannya. Dengan kata lain, jangan kita jayakan proyek iblis dengan kita berselisih dengan sesama kita. Habib, kita punya istri marah-marah selalu, Habib. Dia angkat suara tak hormat. Bagi 2 pilihan. Lawan balik, sehingga bergaduh makin besar, atau berakhir dengan perceraian. Dengan begitu dia berdua setelah menjayakan proyeknya iblis. Atau diam, mengalah, tengok maslahah yang lebih baik. Dengan begitu dia menggagalkan proyeknya iblis. Mana ada orang akan sokong iblis punya proyek? Jadi kalau nampak pasangan marah, ingat, jangan sampai kita jayakan proyeknya iblis. Keluar rumah, minum kopi sekejap. Tenangkan pikiran. Sama juga dengan teman, sama juga dengan jiran, sama juga dengan rekan dalam pekerjaan, sama juga dengan orang yang ada masalah satu dengan yang lain, sampai kepada hal-hal yang membawa kepada mahkamah. Jika boleh diselesaikan secara hati ke hati, selesaikan secara hati ke hati.
Paham dong? Hadza berkenaan dengan iblis punya project.